dan makruh berkata-kata ketika jima. Kata dia dan makruh berkata-kata ketika jima. Murah dengan berkata-kata di sini, yakni bercakap. Itu ya, berkata-kata dengan mana berkecek. Ini terbit daripada mana ni? Terbit daripada kata dulu, manakala suami isteri itu berkandung untuk bersetubuh, maka dia kata sunat menutupi oleh keduanya dengan kain yang satu. Dah dulu ya dia bercakapnya cara kita nak setubuh dalam Islam, tok laki dengan bini tu pakak-pakak telanjang kedua. Lepas pada telanjang sudah tu, bukan telanjang bogel gitu dah. Kita cari kain selah hak besar. Kita cari kain selah hak besar, hak boleh menutupi dua laki bini kita saat ni. Apa tu kita ambil kain tu tudung letak. Tu dia. Tudung letak. Artinya pada ketika kita nak berlaku, pada ketika kita nak setubuh ni, sunat kita menyembunyikan. Tu dia. Nampak tu dah? Sunat kita tu sembunyikan perbuatan tu. Jangan we nampak cub da'ah tu jangan. Walaupun kita duduk dua laki bini tu je dalam biliknya, orang lain tak ada sekali. Tu pun tak boleh. Kita nak buat dengan secara berbogel gitu tak boleh. Nah, agak bila kita pergi surah gitu, jadi tubik satu pertanyaan. Berkecek pada ketika ada buat kerja tu boleh tak? Tu. Dah gitu. Waktu nak tanya dah lah. Kodah kata kita tu selimut litut dah lah dua laki bini tu. Tapi hidup berkecek. Berkecek tu boleh tak? Berkecek pada ketika duduk setubuh tu, apakah hukum dalam pandangan Islam kita? Lalu itulah dia kata, dan makruh berkata-kata ketika jima. Hukum dianya makruh. Kalau kemolek sangat tu tak lah. Nah, jadi semasuk molek lah. Nah, pada ketika kita nak setubuh, sunat kita menyembunyikan tubuh badan dalam bentuk ke berselimut lituk dua laki bini kita. Nah, apa tu soal lagi pula, berkecek ketika duduk setubuh pun tak molek juga weh. Berkecek pada ketika duduk setubuh ni, kalau boleh kita patah. Ingat deh. Ini nawaya atau pekerjaan setubuh ni halal, tetapi dikira aib pada syarak kalau kita tidak turut pelaturan-pelaturan hak yang telah ditetapkan. Benda tu halal syarat dah. Nah, tapi ia ada cara dia. Syarak hatta ke cara dia, mungkin kalau nak setubuh kena buat lagu ni. Maknanya bila kita tidak buat lagu tu, sekurang-kurang hukum dianya makruh. Dah kata, setubuh tu sedak sepatulah. Dah kan? Tapi hukumnya makruh dia panggil. Nampak dah? Habis. Datang pada hadis, dua perkara lagi kena beringat pada ketika setubuh. Nah, datang pada hadis Nabi kata, iza jama'a ahadukum fala yanzur ilal farji. So, apabila bersetubuhlah oleh seorang daripada kamu, fala yanzur ilal farji, maka janganlah menilik ia kepada kemaluan isteri. Tak leh weh. Sahabat tu Yusuf selimut tu, kita nak tengok kepada kemaluan isteri tu tak leh.
Itu dia. Tak boleh tengok. Fasapa? Fa innahu yurisul amah, kata Nabi. Kerana bahwasanya tengok kepada kemaluan isteri ketika duduk setubuh tu, mafsaka iya akan buta. Waliyazabilah. Makna gana eh? Kita surah dengan secara mudah lah dia. Maknanya fardu takdir, kata kalau nyegi takdir, nyegi mengandung dengan buta itu, oka anak nak jadi buta mata tu tinggi. Ai berat juga weh. Nah, ia panggil oka anak nak jadi mata tak bergari itu tinggi benar. Ah, boleh anak hak lagu tu ke. Pakai tak kena lepas tangan kita duk bercara dia teh. Lalu tu kita kena beringat. Neh. Nabi kata fa innahu yurisul amah. Yang kedua pula, wala yuksirul kalama. Ini apa kita nak? Dan jangan membanyakkan akan bercakap pada ketika duduk setubuh. Nah, nak bercakap boleh juga, tapi jangan lebat sangat. Itu dia. Kadang kata masa duduk setubuh tu sepatah sorai sudahlah. Lebih pada tu jangan. Pasal apa? Fa innahu yurisul kharasa, kata Nabi. Kerana bercakap pada ketika setubuh ni mafsakai ia akan bisu. Pula dah. Maknanya fardu takdir katanya gilkak dengan persetubuhan itu tu. Nah, oka anak kita nak jadi bisu itu tinggi benar. Nah, dua-dua tu kita tak sahih belakalah tu. Nah, bila tak sahih belaka, kita beringat pada ketika setubuh kena jaganya dua kali. Nombor satu, jangan suka nak tengok pada farak kemaluan isteri kita. Nombor dua, jangan kita banyak bercakap. Ingat deh. Banyak bercakap tak leh. Kalau kata tak dapat tidak kena bercakap juga, kita mesedikit ke. Perekah-perekah gitu. Jadi duk kecek, kecek lemak tu tak leh lah. Tak leh. Pada ketika ni bukan punya dia. Nampak dah. Tapi sepada ayat bawah ni lah. Bercakap tu pun kadang-kadang fekoh nak pakai juga situ. Nah. Pada masalah mana? Pada masalah dia pergi bersisih antara dua laki bini tu, antara setubuh. Setubuh dah ke tak setubuh lagi? Anu, pada hak-hak dia duk bahas masalah isi kahwin ni. Kalau setubuh dah, mana kena bayar habis. Kalau tak setubuh lagi, maka kena bayar setengah. Tu boleh jadi korenah juga cakap pada ketika setubuh tu, kata dia tu sudah setubuh dah. Pada kita baru ni. Ingat deh.